Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi wa man salaka bida'watihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami kebenaran dan kurniakanlah kepada kami untuk mengikut kebenaran itu. Begitu juga tunjukkanlah kepada kami kebatilan dan kurniakanlah kepada kami supaya dapat meninggalkan kebatilan itu. Ya Allah, jadikanlah kami dari kalangan hamba-hamba-Mu yang mendengar kata-kata-Mu dan mengikutinya dengan secara yang sebaik-baiknya. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini masih lagi diberi kesempatan oleh Allah untuk terus meningkatkan amalan kita, dan mudah-mudahan dengan yang demikian bertambah pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana kita sebagai orang yang benar-benar beriman kepada Allah merasakan rugi sekali kalau sekiranya Allah beri kesempatan kepada kita tapi kita sia-siakan. Bayangkan antara maghrib dengan isyak sekarang ini, mungkin 40 minit kita akan gunakan untuk mengambil kebaikan-kebaikan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah salat maghrib secara berjamaah, kita masih lagi diberi kekuatan oleh Allah untuk duduk bersama dalam majlis ilmu ini, yang kita tetap yakin apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 4 kebaikan akan berlaku kepada mereka yang berada dalam majlis ilmu. Pertama, turun ketenangan ke atasnya. Kedua, diserubungi oleh rahmat Allah. Ketiga, dikerumuni oleh malaikat. Dan yang keempat, Allah sebut siapa yang ada dalam majlis ilmu itu. Ini yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau tiap-tiap malam ada majlis ilmu di sini, tiap-tiap malam kita dapat perkara tersebut. Beruntungnya kita. Rugi kalau kita duduk kat rumah, tak dapat apa-apa lah. Kalau mungkin tak buat perkara dosa, tapi takut-takut dosa pula yang berlaku. Sebab kalau di majlis ilmu seperti ini, kita tengok ya, kita tidak ada yang kecoh-kecoh, apalagi yang nak memakai hamun dan sebagainya. Tak berlaku benda itu. Yang bersama dengan kita siapa dia? Malaikat. Siapa dia mana malaikat? Malaikat ini Allah Ta'ala sifatkan sebagai golongan la ya'sunallaha ma amarahum. Mereka itu tidak derhaka kepada Allah apa yang diperintah oleh Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan mereka lakukan apa saja yang diperintahkan. Ada orang menggunakan istilah malaikat ini adalah golongan yes saja. No tak pernah. Main yes dia. Ada dibuat, suruh dibuat. Kan beruntung kita bersama dengan makhluk yang seperti ini kan. Kita rasa gembira, kita rasa bahagia kerana makhluk yang bersama dengan kita ialah malaikat. Ya. Jadi inilah para jamaah yang perlu kita tanamkan dalam hati kita supaya kita sentiasa untuk berlumba-lumba mengejar keampunan dan juga balasan surga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi malam ini kita masih lagi melihat ya, sedikit tafsiran berhubung dengan surah Al-Fatihah ini. Ada baiknya kalau kita mengambil sedikit sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis qudsi, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala membahagikan surah Al-Fatihah ini dua. Qasamtus salata baini wa baina abdi nisbaini
nisfun li wa nisfun li abdi wa li abdi ma sya'al. Aku bahagikan Fatihah ini kepada dua. Sebahagiannya untuk aku, sebahagiannya untuk hamba-Ku. Dan untuk hamba-Ku apa saja yang diminta dalam surah Al-Fatihah ini. Bila hamba-Ku mengatakan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah mengatakan Hamidani Abdi, hamba-Ku memuji-muji aku, Allah. Ini maknanya kalau kita faham, rupanya bila kita baca Fatihah, di sana ada jawapan daripada Allah, tapi tak didengar lah. Artinya apa? Artinya kita mesti meyakini apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana baginda ini Allah sendiri membuat pengakuan, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dia tak bercakap mengikut nafsunya. Tidak lain apa yang dikatakan itu merupakan wahyu yang telah diwahyukan kepadanya. Tapi dengan syarat itu memang hadis lah, bukan hadis palsu ya. Kalau hadis palsu itu bukan hadis ya. Tapi memang dah hadis, sah dia hadis. Jadi sebab itu sebahagian ulama membagikan wahyu ini kepada dua. Pertama disebut al-wahyul Qur'ani, wahyu yang bersifat Quran. Itu Quran lah kalamullah. Yang kedua disebut al-wahyul hadisi, iaitu wahyu yang berbentuk hadis, hadis Nabi. Sebab yang disebut oleh Nabi semuanya daripada Allah. Nabi tak akan bercakap melainkan apa yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Melainkan kalau itu bukan hadis, itu hanyalah ciptaan manusia, itu memang bukan hadis. Tapi bila sah itu hadis, itu adalah wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kerana itu para jamaah, kita harus sama-sama memahamkan, mengingatkan orang lain. Tak mungkin kita dapat menjalankan hukum Allah ini kalau kita sebagai beriman kepada Allah dan Rasulnya. Tak mungkin kita dapat melaksanakan suruhan Allah ataupun meninggalkan larangan Allah kalau hanya berpegang kepada Al-Quran semata-mata, menolak hadis umpamanya. Ini golongan yang anti hadis kan? Tak mungkin dia akan dapat melaksanakan cara beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau sekiranya nak keluarkan zakat, berapa kadar zakatnya? Quran tak sebut berapa kadar zakatnya. Hanya disebut dalam hadis-hadis. Ya, kalau nak buat dia korban binatang ataupun zakat binatang umpamanya, ya, binatang ternak kan wajib zakat kan? Berapa kadarnya? Tak disebut juga. Jadi mungkin golongan ini tak mau beribadat agaknya. Sebab itu dia tak ada hadis. Sebab tak akan mungkin dia melakukan ibadat kalau sekiranya dia berpegang kepada Al-Quran sahaja. Sebab itu Allah Ta'ala telah menjadikan Rasulullah SAW ini sebagai menjelaskan apa yang ada di dalam Al-Quran. Inilah para jamaah yang kita lihat dalam hadis ini. Baginda mengatakan Allah membahagikan dua, sebahagian untukku, sebahagian untuk hamba-Ku. Bermula dengan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ini hak Allah. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Itu hak Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Ini pun hak Allah, pengasih dan penyayang. Maliki Yaumiddin, yang menguasai ataupun memiliki hari pembalasan. Ini Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini pun hak Allah. Dikau saja yang kami sembah, dikau saja kami minta pertolongan. Yang kita minta pertolongan kepada Allah, apa dia? Ihdinas siratal mustaqim. Ini yang disebut dalam hadis tadi, wali abdi ma sya'al. Untuk hamba-Ku apa yang diminta. Apa yang diminta ialah tunjukkanlah kami jalan yang lurus, iaitu jalan agama. Hinggalah siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi bila ayat ini, hadis seperti ini ada pada kita, bila kita solat kita dapat merasakan rupanya kita ini dalam baca Fatihah kita ada menerima balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang boleh membantu kita khusyuk dalam solat, ya. Jadi sebahagian daripada pengertian surah Al-Fatihah ini kita sudah sampai kepada akhir Rabbil Alamin. Malam ini
Kemudian Ar-Rahmanir Rahim. Malam ini kita akan lihat Maliki Yaumiddin, iaitu ayat yang keempat, ya. Maliki Yaumiddin, yang memiliki ataupun yang menguasai hari pembalasan. Yang dimaksudkan dengan Yaumuddin itu ialah hari pembalasan, hari memberikan balasan sama ada yang baik ataupun yang buruk, ya, sama ada nikmat ataupun azab, sama ada syurga ataupun neraka di hari kemudian. Kerana itu kalau kita lihat, seorang yang beriman tidak akan beriman dengan sebenar-benarnya melainkan bila dia beriman kepada adanya hari akhirat ini, yang disebut sebagai Yaumuddin, ya. Dan nama akhirat tu banyak, Yaumuddin, Yaumul Jaza, Yaumul Hisab, ya. Itu semua adalah nama-nama yang ada pada itu. Yang kita nak lihat nanti ialah bahawa percaya kepada adanya hari pembalasan ini, dia memberi kesan kepada pendidikan jiwa kita. Sebab orang yang beriman kepada hari pembalasan, ia adalah orang yang akan cerdas dalam kehidupannya untuk mengejar kebaikan-kebaikan, untuk mendapat pahala yang dijanjikan oleh Allah SWT melalui amal-amal yang baik. Dia tidak akan melakukan perkara yang tak baik sebab dia tahu ada di sana balasan dari Allah. Di mana? Di akhirat. Dia akan rajin untuk melakukan kebaikan sebab dia tahu bahawa di sana ada balasan yang dijanjikan oleh Allah. Umpamanya Allah Ta'ala suruh kita bersegera ni, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Bersegera-segeralah kamu menuju kepada keampunan yang telah disediakan oleh Tuhan kamu. Allah bersedia untuk mengampunkan hamba-Nya. Biar banyak mana pun dosa tu yang dilakukan, Allah sedia untuk mengampunkan. Ya Allah, pengasihnya Allah Ta'ala ni. Padahal dia dah jadikan kita ni. Kalau dia tak nak ampunkan, dia punya suka pun jadi sebenarnya. Ya, sebab dia jadikan kita. Cuba kita tanya, pernah kita minta kita dijadikan? Tak. Bila dijadikan, pernah Allah Ta'ala suruh kita ni buat rezeki kamu sendiri, buat ikan sendiri, buat ayam sendiri, buat sayur tu. Tak kira lah sayur apa pun, sayur kangkung ke sayur apa, tak kira lah, ya. Buat sendiri. Mampu buat? Tak mampu. Ni yang nak buat benih awan katanya kan, pasal dalam tak hujan. Kamu boleh buat, silakan. Tapi bila nak turunkan, siapa yang turunkan nanti? Allah Ta'ala sabar dalam Al-Quran, ya. Afara'aitumul ma'al ladzi tashrabun, tidakkah kamu melihat air yang kamu minum? A'antum anzaltumuhu minal musni am nahnul munzilun, kamukah yang turunkan daripada awan atau kami yang turunkan? Kalau kita lihat fenomena awan bawa hujan tu, kita tengok kan, boleh seorang tu menentukan kat mana dia boleh turun? Tak, dia bawa dia ke jauh sana, turun kat sana, padahal dah bawa sini. Malah kita pun sekiranya banyak ada peribahasa Melayu, ya. Apa dia? Kusangka panas hingga ke petang, rupanya hujan di tengah hari. Kalau dengar buruh di langit, jangan curahkan air tempayan. Maknanya apa? Buruh kat langit, ada awan langit, air di tempayan jangan curahkan. Belum tentu turun kat tempat kamu, kat tempat lain turun. Sebab itu Allah Ta'ala cabar, kamukah yang turunkan air hujan itu ataupun kami yang turunkan? Siapa boleh jawab? Kamu yang turunkan? Tak ada siapa boleh jawab. Bila Allah Ta'ala tak kata am nahnul munzilun, buka ayat Quran. Banyak ayat Quran yang Allah Ta'ala menyebut huwallazi anzala minas sama'i ma'a, dialah yakni Allah yang telah menurunkan daripada langit air hujan. Banyak ayat. Cuba buka buku sains, siapa yang berani mengatakan saya yang turunkan hujan? Ada buku itu? Tak ada. Dia cuma tahu menceritakan teori
kejadian hujan, itu aja lah. Ataupun sekarang ni ada teori nak buat apa, benih awan, itu je dia tahu. Tapi ada tak berani mereka mengatakan kami yang turunkan? Tak ada. Ayat yang seperti ini yang patut kita tanamkan dalam hati kita sekuat-kuatnya, meyakini bahawa ayat seperti ini tetap akan mengatakan tidak ada siapa yang boleh menurunkan hujan melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu di antara 5 perkara yang disebut oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran ialah yang tidak diketahui oleh siapa, ialah salah satu daripadanya ialah bila turunnya hujan. Tak ada siapa boleh tahu, ya. Dah gitu-gitu tu, itu yang tadi ya. Pusangka panas hingga ke petang, turun hujan rupanya. Subhanallah. Ini para jemaah yang kita nak lihat sedikitlah, ya. Iaitu orang yang percaya kepada adanya hari akhirat, dia akan menjadi orang yang apa? Bersegera menuju kepada keampunan Tuhan dan bersegera untuk mendapatkan balasan apa? Wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh. Bersegeralah kamu kepada balasan syurga yang seluas langit dan bumi. Ya Allah. Tak tahu, tak apa dapat kita nak gambarkan syurga ni macam mana, ya. Tapi Allah Ta'ala sebut seluas langit dan bumi. Kita ni duduk kat bumi dah, nak tengok langit lagi. Ya Allah, luasnya macam mana? Syurga seluas langit dan bumi. Yang mana syurga ini Allah Ta'ala sebut u'iddat lil muttaqin, disediakan untuk orang bertakwa. Para jamaah, u'iddat lil muttaqin, Allah Ta'ala sediakan kepada orang bertakwa. Allah suruh bersegera-segera kalau kamu mau mendapat balasan syurga yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala untuk orang yang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Subhanallah. Dalam ayat ini Allah Ta'ala sebut u'iddat lil muttaqin. Neraka pula Allah Ta'ala sebut u'iddat lil kafirin, disediakan untuk orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi artinya ayat yang seperti ini mengingatkan kepada kita bahawa orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ialah mereka meyakini tentang adanya keadilan ilahi, keadilan Allah. Sebab keadilan Allah ini ialah faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Baik ke buruk ke, kalau buat sekecil mana pun ada balasannya. Tapi dari sudut keadilan Allah dan kasihnya Allah, bila yang baik Allah akan lipat gandakan. Subhanallah. Bila yang buruk tak dilipat gandakan, malah diberi peluang untuk minta pengampunan kepada Allah. Mudah-mudahan dosa-dosa itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bila dapat pengampunan daripada Allah Ta'ala, mudah-mudahan tak ada hisab tentang dosa dan kita masuk surga dengan tiada hisab balasan kepada dosa, sebab sudah mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu Allah Ta'ala sentiasa menyeru kepada kita supaya apa? Istighfarlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada kita, ya, mengikut Aisyah radhiyallahu anha, paling tidak Rasulullah bila habis sembahyang dia akan mengatakan astaghfirullahaladzim, dan dia beritahu kepada kita supaya membaca apa? Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, kan? Jadi kenapa demikian? Kerana menyadari bahawa kita ini tetap melakukan dosa, ya. Innal imana bil yaumil akhir wa ma fihi min al adalati ilahiyyatil mutlaqah. Sesungguhnya keimanan kepada hari akhirat dan segala yang terdapat padanya yang berupa keadilan Allah yang mutlak. Keimanan seperti ini ya ba'asu fi nafsil mu'minin as-siqata wa tuma'ninata bi anna 'amalahu la yadhhaba sudah. Ini akan menimbulkan dalam jiwa manusia yang beriman kepercayaan dan keyakinan serta ketenangan dalam hatinya bahawa segala amalan yang dilakukannya tidak akan disia-siakan oleh Allah Ta'ala. Ya, surah Al-Qiyamah umpamanya Allah Ta'ala sebut ayahsabul insanu ayyutraka sudah.
Apakah manusia ini menyangka bahawa dia akan dibiarkan begitu saja? Maknanya yang buat jahat akan dibiarkan dengan tidak ada balasan, yang buat baik akan dibiarkan dengan tidak ada balasan? Tak, semuanya ada balasannya. Jadi orang yang beriman kepada hari akhirat, dia yakin dengan keadilan Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia percaya bahawa segala amalan yang dilakukan di dunia ini akan diberi balasan oleh Allah Ta'ala. Jadi keyakinan seperti ini akan menjadikan seorang itu akan berusaha dengan sungguh-sungguh untuk mendapat balasan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau kita lihat, ada sebahagian orang ini di dunia tak dapat balasan-balasan yang demikian, ya, yang berupa benda tak dapat, tapi berupa pahala tetap akan ada, sebab bendanya tak nampak. Kalau yang berupa benda kebendaan nampak kan, dapat hadiah, kotaknya besar, dapat sebuah kereta, nampak kan. Pahala nampak? Tak nampak. Tapi orang yang beriman yakin. Yakin, kenapa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala sendiri dalam beberapa ayat menyebut balasan itu. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihah. Siapa yang buat satu kebaikan, untuknya diberi balasan dengan 10 kebaikan. Itu secara minimal. Kemudian kalau kita lihat orang yang belanjakan hartanya di jalan Allah, Allah umpamakan apa? Sebiji benih, 7 tangkai. Tiap-tiap satu tangkai 100 pula. Jadinya mudahnya RM1.700. Itu kalau duit. Kaya rupanya kita, ya. Kalau bentuk duit, kaya sungguh lah ni, ya, orang yang belanja harta di jalan Allah. Sebab sekali belanja saja 700, sekali belanja pun 700 umpamanya, kan. Nah, tapi oleh kerana yakin kepada adanya hari akhirat, yakin kepada balasan yang berupa pahala, walaupun ia tidak kelihatan di dunia ini, dia yakin akan menerima balasan itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Asasnya apa? Asasnya dia yakin dengan firman Allah dan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bahawa Allah tetap akan berkata yang benar, dan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam pun berkata yang benar, dan Allah sendiri membuat pengakuan, wa sadaqallahu wa rasuluhu. Allah benar dan Rasulnya pun benar, ya. Dari segi keadilan hukuman umpamanya, kita lihat banyak juga berlaku orang-orang yang zalim. Kita lihat tak dapat balasan di dunia ini, ya. Hitler, siapa yang hukum dia? Ya, dengan kekejamannya. Ada tak orang hukum Hitler? Dipenjarakan ke Hitler ke apa ni? Ada? Tak ada, kan? Begitu juga yang lain-lain yang buat kezaliman. Tapi jangan lupa, golongan-golongan seperti ini dia tak akan terlepas daripada hukuman Allah SWT. Kadang-kadang orang yang baik pula yang teraniaya oleh sebab tindakan-tindakan orang yang dengki dan sebagainya, dia teraniaya, yang sepatutnya dia tidak dihukum umpamanya, tapi dia pun kena hukum di dunia. Ramai kalau kita lihat, ya, kalau kita perhatikan, Nabi Yusuf alaihissalam dipenjarakan, ya. Kemudian ulama-ulama kalau kita lihat, ramai yang dipenjarakan. Termasuk di Nusantara kita ini yang pernah dipenjarakan, siapa dia? Almarhum Profesor Hamka, yang telah menghasilkan tafsir Al-Azhar. Dia dipenjarakan. Apakah Profesor Hamka itu orang jahat? Tak jahat. Tapi jangan lupa, orang yang melakukannya tak akan terlepas daripada hukuman Allah di hari kemudian, sekiranya ia tidak minta pengampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita lihat ini, jelas bahawa orang yang beriman kepada hari akhirat tetap akan mendidik dirinya supaya menjadi orang yang baik. Sebab dia yakin balasan baik dia akan diterima di hari kemudian. Dan dia yakin juga kalau dia melakukan keburukan pun tidak akan terlepas daripada balasan Allah Ta'ala. Dia akan jaga dirinya. Bila dia dah jaga dirinya, dia tak akan membiarkan anak dan isterinya.
dia akan jaga anak dan isterinya. Sebab Allah Ta'ala suruh ku anfusakum wa ahlikum nara. Dia akan jaga. Dia tak akan biarkan isteri dan anaknya supaya melakukan kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sekiranya degil, maknanya anak dan isteri itu akan tanggunglah dosa sendiri. Cuba kita perhatikan apa yang berlaku pada Nabi Nuh alaihissalam. Anaknya tak mau berubah, walaupun Nabi Nuh dah ajak supaya menjadi golongan beriman. Padahal Nabi Nuh itu bukan calon-calon orang yang dia disebut oleh Allah Ta'ala, inni da'autu qaumi lailan wa nahara. Aku menyeru kaumku siang dan malam. Nabi Nuh AS hanya tak berhenti. Selama berapa umur dia? 950 tahun. Tak berhenti. Tapi tengok anaknya tak mau berubah. Berbeza dengan isteri Fir'aun. Walaupun Fir'aun itu yang pelampau dahsyat sangat, tapi istrinya mau berubah. Berubah kan? Isteri Fir'aun beriman kan begitu. Sampai dirakamkan di dalam Al-Quran, dia adalah termasuk ahli syurga. Sedangkan isteri Nabi Nuh, tak? Isteri Nabi Lut pun tidak. Ini disebut dalam Al-Quran. Maknanya manusia ini adalah ada keyakinan bahawa apa yang dilakukan di muka bumi ini tetap akan mendapat balasan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yang kedua, kalau kita lihat dalam ayat ini, yaitu yang berhubung dengan hari pembalasan ini, akan menjadikan seseorang itu menggantungkan pandangannya dan hatinya kepada hari pembalasan. Dan ini bila berlaku akan mendorong manusia sampai kepada peringkat berkorban. Ya, kalau korban yang tinggi-tinggi yang telah dilakukan oleh orang-orang dahulu, terutama sekali para Rasul alaihi wassalatu wassalam, mereka mengorbankan kepentingan diri mereka. Yang paling dekat kepada kita siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu kan kalau buka sirah, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah diberi tawaran-tawaran yang cukup hebat. Tawaran apa? Harta. Tawaran apa? Kuasa. Tawaran apa? Isteri yang cantik. Diberi tawaran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya apa? Supaya berhenti daripada mengajak manusia menyembah Allah. Tawaran itu ditolak oleh baginda. Sampai kepada peringkat Nabi nak dibunuh. Ini pengorbanan yang seperti ini yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, ya, tidak lain adalah nak mengajak manusia supaya selamat di hari kemudian. Jadi orang yang percaya kepada adanya hari akhirat ini, hati mereka tertumpu kepada balasan-balasan yang dijanjikan oleh Allah, sampai kepada peringkat mengorbankan masanya, mengorbankan kepentingan dirinya, hartanya dan sebagainya, semata-mata untuk melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Dan satu lagi, beriman ataupun meyakini tentang adanya hari kiamat ini ataupun hari pembalasan ini, yaitu akan menjadikan seseorang itu dalam kehidupannya orang yang istiqamah, berpegang dan kepada prinsip-prinsip ajaran yang datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia istiqamah, diancam bagaimanapun, diukur bagaimanapun, dia akan tetap istiqamah dengan apa yang telah diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia akan berpegang kepada prinsip selama suruhan itu tidak bercanggah dengan hukum Allah, dia akan taati dan ikuti. Bila bercanggah saja, apa kata Rasulullah SAW? La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan bagi seorang makhluk dalam melakukan kederhakaan kepada Allah. Hatta kepada ibu bapa pun, kalau kita lihat Allah Subhanahu wa Ta'ala walaupun memerintahkan seorang manusia ini berbuat baik kepada ibu bapa, tapi dalam kes mendesak seorang anak supaya syirik kepada Allah, Allah Ta'ala berfirman, wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma
wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Sekiranya ibu bapamu, ya, kepada kita, kepada manusia ini diingatkan, sekiranya ibu bapamu mendesak dan menyuruh, memaksa kamu supaya apa? Supaya melakukan syirik kepada Allah Ta'ala. Apa kata Allah Ta'ala? Fala tuti'huma, jangan kamu mentaati kedua ibu bapa itu dalam perkara yang bercanggah dengan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu orang yang meyakini tentang adanya hari pembalasan, dia akan jaga prinsip ini. Ya, kenapa? Sebab kalau dia mentaati juga, artinya dia telah mensyirikkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab tidak ada ketaatan kepada makhluk dalam perkara yang bercanggah dengan hukum syariat. Ya, kita jangan lupa ya, bila Rasulullah SAW bercakap dengan Adi bin Hatim yang asalnya dia adalah beragama Nasrani kemudian masuk Islam, baginda membacakan ayat ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn Maryam. Mereka itu, maksud mereka ialah penganut agama Yahudi dan Nasrani. Mereka itu telah menjadikan padri-padri dan pendeta-pendeta mereka sebagai Tuhan-Tuhan yang selain daripada Allah Ta'ala. Maknanya Tuhan-Tuhan yang disembah. Jadi Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, dia kata, ya Rasulullah, tak aku tengok pun seorang di antara mereka telah menjadikan padri dan pendeta mereka sebagai sembahan selain daripada Allah. Nabi SAW mengatakan dalam hadis yang cukup jelas, alam yuhillu ma harramahullah wa harramu ma ahallahullah fattaba'uhum fatilka ibadatuhum iyahum. Bukankah pendeta dan padri itu menghalalkan yang diharamkan oleh Allah dan mengharamkan yang dihalalkan oleh Allah, menghalalkan yang diharamkan dan mengharamkan yang dihalalkan, lalu diikut oleh penganut itu maknanya beribadah kepada padri dan pendeta. Maknanya bila mentaati hukum yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala, kemudian ada hukum yang didatangkan oleh manusia yang bercanggah dengan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ketika itu orang itu telah menjadikan orang yang membawa hukum itu sebagai sembahan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab jelas Nabi kata kepada Adi bin Hatim, bukankah padri-padri itu menghalalkan yang diharamkan oleh Allah, mengharamkan yang dihalalkan oleh Allah? Maknanya mengubah hukum yang halal diharamkan, hukum yang haram dihalalkan pula. Yang sah lah ni ya, memang yang sah halal, haram umpamanya. Apa haram? Arak, haram dah tu kan. Tiba-tiba ada orang tu menghalalkannya, dan orang pun ikut apa yang dikatakannya dengan tidak ada paksaan dan sebagainya. Dia ikut kerana reda, dia ikut kerana takut kepada orang itu. Maka orang yang ikut ini telah menjadikan orang yang membuat hukum itu sebagai sembahan selain daripada Allah Ta'ala. Tilka ibadatuhum iyahum, itulah ibadah mereka kepada padri-padri itu. Jadi kita kena jelaslah dalam hal ini. Kalau dah jelas yang halal, kalau sekiranya ada suruhan-suruhan ataupun arahan-arahan yang bercanggah dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah, maka ia akan menjatuhkan orang itu dalam mensyirikkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Baik, satu lagi ialah orang yang beriman kepada hari akhirat, ya, dia akan menjadikan dirinya sebagai merealisasikan kemanusiaannya. Apa maksud merealisasikan kemanusiaannya? Sebab bila dia melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri telah menyebutkan bahawa balasan akan diberikan kepada mereka yang melakukan ibadah kepada Allah Ta'ala di hari kemudian ialah melalui amal-amal soleh yang dilakukan. Cuba kita lihat surah Al-Bayyinah sebagai contoh. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Sungguhnya orang beriman dan beramal saleh, beriman kepada Allah, beriman kepada balasan yang dijadikan oleh Allah Ta'ala, ya, yakin dengan apa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
yakin tentang ada pembalasan, maka dia akan beramal soleh. Ulaika hum khairul bariyah, mereka itu adalah merupakan sebaik-baik makhluk. Jazaohum inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Balasan untuk mereka yang datang di sisi Tuhan mereka ialah surga Aden. Jadi kalau kita lihat, orang yang beriman benar-benar dia akan beramal soleh. Kenapa dia beramal soleh? Kerana dia yakin bahawa apa yang dilakukan itu akan mendapat balasan daripada Allah Subhanahu wa taala di hari kemudian. Orang yang beriman kepada hari akhirat juga, dia akan mengekang hawa nafsunya. Dia akan tundukkan nafsunya sebagai mengikuti apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya kita melawan nafsu kita, ya. Datang ayatnya. Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran telah mengikatkan kepada kita, wala tattabi'il hawa fayudilluka an sabili. Jangan mengikut nafsu, nanti ia akan menyesatkan kamu dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan apa saja yang dilakukan oleh manusia, kalau sekiranya nafsu, tuntutan nafsunya itu dalam perkara yang bercanggah dengan hukum Allah Subhanahu wa taala, akan menjadikan kerosakan berlaku di muka bumi ini. Dan Allah Ta'ala sendiri telah mengingatkan dalam Al-Quran, walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum lafasadatis samawati wal ardu wa man fihin. Sekiranya yang benar itu yang datang daripada Allah mengikut nafsu mereka, mengikut kehendak mereka, maka akan rosaklah langit dan bumi dan segala isi yang ada padanya di dalam keduanya. Dan yang kelima, orang yang beriman kepada hari akhirat akan menjadikan keimanan itu untuk meyakini tentang balasan yang kekal di hari akhirat, ya. Kerana di dalam Al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa balasan di hari akhirat adalah merupakan balasan yang kekal, sama ada balasan yang baik ataupun yang buruk. Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam Al-Quran, ya, orang yang masuk dalam surga khalidina fiha abada. Begitu juga yang masuk ke dalam neraka. Bila makna kekal, jangan seperti golongan Mu'tazilah, ya. Golongan Mu'tazilah dia mengatakan kekal itu maknanya bukan tak habis, maknanya kekal dalam masa tertentu saja. Sebab bagi dia ini lepas itu habis juga, katanya. Maknanya yang masuk surga untuk masa yang tertentu yang Allah Ta'ala saja tahu, habis sampai masuknya habis dengan nikmat surga ini. Begitu juga orang yang masuk neraka, lepas itu habis, kata dia. Itu mengikut Mu'tazilah lah, ya. Sebab kita tahu Mu'tazilah ni dia menggunakan logik akalnya, ya. Itu golongan Mu'tazilah. Sebab itu mereka mengatakan bahawa kalau sekiranya manusia ini ataupun selain daripada Allah Subhanahu wa taala, dia tak akan kekal. Memang betul kalau dalam Al-Quran Allah Taala sebut, ya, kullu man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Segala yang ada di alam ini, di muka bumi ini, semuanya akan binasa. Yang kekal hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Memang kalau di sini kalau kita lihat, memang yang kekal hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita perhatikan, kekalnya Allah ialah kekal zati namanya. Memang zat Allah yang kekal. Tapi kita ini memang asalnya memang tak kekal. Tapi Allah sendiri yang telah menjadikan kita kekal dengan beberapa ayat di dalam Al-Quran, ya. Sama ada dalam tentang syurga dan nikmat yang ada di dalamnya, termasuk penghuni syurga, ya. Sebab Allah Ta'ala sendiri menyebutkan khalidina fiha abada. Kalau sekiranya Allah Ta'ala hanya sebut khalidina fiha,
mereka kekal di dalamnya, mungkin ada kebenaran kata-kata Mu'tazilah. Tapi bila Allah Ta'ala kata khalidina fiha abada, mereka kekal di dalamnya abada. Abada ni maknanya selama-lamanya. Jadi bila disebut selama-lamanya, maknanya tidak ada kesudahannya. Tapi kita tahu bahawa surga, neraka, penghuni syurga, penghuni neraka, semuanya kekal, bukan zatnya, tapi dikekalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Contoh kalau kita lihat, kita wujud, kita ada. Allah pun wujud juga kan? Kalau kita tanya, wujudnya kita ni wajib ke harus? Wujudnya kita harus. Sebab kalau Allah Ta'ala nak adakan, adalah kita. Kalau Allah Ta'ala tak nak adakan, tak adalah kita. Okey? Allah Ta'ala wujudnya adalah wajib. Wajibnya macam mana? Sebab kalau tak ada Allah Ta'ala, ataupun tidak ada pencipta alam ini tak mungkin ada. Ya? Allah tetap ada. Ya? Jadi bila Allah Ta'ala begini ya, bila Allah Ta'ala dah kata simpulan ini ada, maka bila Allah Ta'ala dah tentukan ada, dia mestilah ada. Baru wajib ada kat situ. Yang asalnya harus adanya. Kemudian bila Allah Ta'ala kata ada, dia mesti ada lah. Kalau tidak, macam mana Allah Ta'ala tentukan tiba-tiba tak jadi pula? Tak jadi lah macam ni. Bila iza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Bila Allah telah tentukan sesuatu, dia kata jadilah kamu. Jadilah. Kita semua ni kan, yang asalnya lam yakun syai'an mazkura. Kita ni tak ada sebutkan. Nak kata apa manusia ke apa, tak ada, tak tahu apa kita ni kan. Tapi bila Allah Ta'ala kata ini simpulan ni akan lahir pada tarikh sekian dan ditentukan oleh Allah, kita tahu tak? Tak tahu. Cuma kita tahu bila dah lahir, inilah dia. Maknanya di azali lagi Allah Ta'ala sudah tentukan bila kita akan lahir, akan jadi. Maka bila apa yang Allah Ta'ala tentukan, mesti berlaku lah. Sebab bila Allah Ta'ala kata qada amran, bila Allah telah menentukan sesuatu, fa innama yaqulu lahu, dia akan kata kepada yang ditentukan itu kun, jadilah kau. Mesti jadi. Jadi sebab itu kalau kita faham, kita ni asalnya adalah harus ada dan harus tak ada. Tapi bila Allah Ta'ala tentukan kita ada, kita menjadi wajib adanya. Tapi bukan wajib zati namanya. Tapi wajib itu wajib kerana ditentukan oleh Allah. Allah wujudnya memang zat dia, memang tetap ada. Ini kalau kita nak nak buat beberapa tu kata orang berbandingan dengan kekalnya syurga dan neraka, kekalnya penduduk penghuni syurga dan neraka. Asalnya memang tak kekal, tetapi bila ditentukan oleh Allah Ta'ala bahawa dia akan kekal, maka kekallah kita. Inilah dia di antara perkara yang menjadikan orang yang beriman kepada hari akhirat, dia akan bersungguh-sungguh dalam beramal. Kerana apa? Kerana dia tahu bahawa balasan yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala tentang syurga ataupun neraka hanya berlaku di hari kemudian nanti. Ya. Jadi itu sedikitlah kalau kita melihat di antara pengertian yang dilihat dalam surah Al-Fatihah ini, untuk mendidik jiwa kita melalui keimanan kepada hari akhirat ini ataupun hari pembalasan ini, supaya kita terus berusaha untuk melakukan amalan-amalan yang soleh, amalan yang baik, dan kita akan menghindarkan segala perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di akhirat nanti hanya ada dua golongan, fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Ini disebut di dalam Al-Quran. Satu golongan di dalam syurga dan satu golongan di dalam neraka. Jadi bila Allah dah beritahu kepada kita, maka menjadi kewajipan kita untuk mengajak diri kita supaya sentiasa melakukan perkara yang boleh mendatangkan keuntungan kepada kita, sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka dengan demikian mudah-mudahanlah kita jadi kalangan hamba Allah Subhanahu wa taala yang berusaha untuk menjadi qad aflahal mu'minun. Sesungguhnya telah mendapat kemenanganlah bagi orang beriman. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Mereka yang khusyuk dalam salatnya. Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Mereka yang berpaling daripada perkara-perkara yang lagha. Walladzina hum bizzakati fa'ilun. Mereka yang mengeluarkan zakatnya. Ya, ini di antara ciri-ciri yang disebut dalam surah Al-Mu'minun, yang mana menunjukkan orang yang seperti ini yakin dengan apa? Dengan adanya balasan syurga. Ujung ayat ini yang berkaitan ini iaitu apa? Syurga, namanya surga Firdaus. Ya, dan surga Firdaus ini disediakan untuk orang-orang yang meyakini tentang adanya hari akhirat dengan amalan yang dilakukan di dunia ini. Jadi itulah agaknya untuk malam ini, sedikit masa kita ambil. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini tidak lain sebagai tanda syukur kita kepada Allah dengan nikmat kesihatan badan dan kelapangan masa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Sebab selepas ini kita pun tak tahu ada lagi tak masa yang Allah Ta'ala akan berikan kepada kita. Kita tak tahu. Sebagaimana yang kita tak tahu semalam kita tak tahu hari ini masih hidup lagi. Kita tak tahu. Sebab itulah yang telah berlalu kita tak boleh nak ambil semula. Yang akan datang lepas ini kita tak tahu dapat ke tidak. Artinya apa? Yang kamu sedang berada ini kamu gunakanlah, ya, sebaik mungkin dengan melakukan amalan-amalan yang baik supaya ia memberikan kebaikan kepada kamu dengan balasan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan kita dari kalangan hamba-Nya yang sentiasa berusaha mencari petunjuk dan berusaha untuk mendapatkan keridaan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mereka yang bersungguh-sungguh menuju kepada kami akan tunjukkan mereka jalan-jalan kami. Jadi Allah minta kita supaya bersungguh-sungguh. Dan Allah tahu siapa yang bersungguh, siapa yang tak bersungguh. Kalau yang tak bersungguh, Allah tak akan bagi, ya? Yang bersungguh Allah Ta'ala akan bagi. Inilah yang perlu kita lakukan, insya-Allah. Kerana yang lain itu adalah urusan Allah Subhanahu wa taala. Tapi untuk bersungguh ini kita boleh lakukan. Kita lakukanlah mengikut yang mampu kita lakukan dan kita yakin dengan janji Allah Subhanahu wa taala. Sekadar itulah untuk malam ini, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita dari kalangan hamba-Nya yang mencari ridha Allah Subhanahu wa taala, menjadikan kita dari kalangan hamba-Nya yang berusaha membersihkan hatinya dalam melaksanakan ibadah semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah.